Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumid. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna ba'dahu tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan fadlan wasi'an. Amin. Amma ba'd. Usaha Musi dan seluruh jemaat Bahasa Surau, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, buaya, sahabat-sahabat yang kasih sekalian, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana Allah masih lagi memanjangkan umur kita dengan kita masih lagi berada di dalam bulan Ramadan. Dulunya kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, kita minta keberkatan dalam bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan kita minta doa kepada Allah untuk sampai bulan Ramadan. Dan alhamdulillah kali ini kita termasuk di kalangan hamba-hambanya yang masih berada dalam bulan Ramadan. Karena sebab itu, jom sama-sama kita manfaatkan umur yang Allah berikan kepada kita untuk sama-sama kita terus menjadi hamba yang tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang kita ketahui, tarbiyah di dalam bulan Ramadan ini untuk menjadikan kita hamba yang bertakwa di sisi Allah taala. Saya yakin dan percaya ustaz-ustaz yang lain memberi tazkirah, memberi peringatan kepada kita untuk kita berada dalam bulan Ramadan ini, dengan kita ataupun kita sendiri pun mungkin dah hafal ayat yang menceritakan tentang Allah nak mentarbiah kita untuk jadi hamba yang takwa. Yang mana Allah sebut dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Jelas ayat di penghujungnya untuk menyatakan kita ini hamba yang bertakwa. Allah la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang bertakwa. Sebagaimana Imam baca tadi, saya sebut dalam doanya, ya Allah, jadikan kita ini menjadi hamba yang bertakwa, dan jangan jadikan amalan kita ini haba manthura, debu yang berterbangan, tak ada makna, tak ada apa-apa manfaat untuk kita. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan dan puan yang dikasih sekalian, maka kita nak mengajak diri kita, sahabat-sahabat kita, anak-anak kita untuk menjadi hamba yang bertakwa. Nak jadi hamba yang bertakwa, syarat yang utama adalah atiyullah, taat dan tunduk serta patuh kepada perintah Allah Ta'ala. Sebagaimana kita duduk dalam bulan Ramadan ni, kita beruntung, kita rasa bersyukur sangat-sangat Allah pilih kita untuk terus beribadat di dalam bulan Ramadan. Mana ada di kalangan kita yang namanya Islam tapi masih lagi tak beramal ibadat dengan sebaik-baiknya. Maka kita syukur sangat-sangat Allah pilih kita. Mungkin kesedaran tu main lewat atau belakang cerita, tapi kita berada dalam bulan Ramadan. Kita berada dalam bulan Ramadan untuk menjadi hamba yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itu, setengah orang dia akan berada dalam bentuk persediaan yang sangat baik daripada bulan Rajab yang kita kata tadi doa. Maknanya dia dah bersedia dah. Mai masuk sampai bulan Ramadan pakai ucap ahlan wa sahlan ya Ramadan. Selamat datang bulan Ramadan. Maknanya kita bersedia, kita bergembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Maka persiapan-persiapan tersebut kita dah bersedia di dalam bulan sebelum ini. Maka dengan sebab itu, bila keluar bulan Ramadan, kita akan rasa sedih dan kita akan merindui bulan Ramadan. Ini juga antara tanda-tanda yang kita ini akan berada dalam kalangan la'allakum tattaqun tadi. Dia akan merindui bulan Ramadan yang berikutnya, dan dia akan sentiasa berdoa, ya Allah, sampaikan kami di dalam bulan berikutnya, bulan Ramadan berikutnya. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan ibu ayah, kita akan perhati sahabat-sahabat kita yang mungkin sebelum ini sentiasa bersedekah, bulan Ramadan dia akan lipat kali gandakan dengan sedekahnya. Sahabat-sahabat kita
teman-teman kita, abang adik kita, pakcik makcik kita yang sentiasa membaca Al-Quran, main bulan Ramadan dia akan melipat kali gandakan Al-Quran, membaca Al-Quran. Kemudian dengan salat-salat sunat yang dilaksanakan sebelum ini, mungkin hanya salat qabliyah ba'diyah sahaja, tapi main bulan Ramadan kita ada satu salat yang istimewa, tidak ada di dalam bulan lain yang dinamakan sebagai salat tarawih. Maka kita lipat kali gandakan salat-salat sunat kita. Habis bangun sahur pula, ada lagi peluang nak salat sunat tahajud, salat sunat salat sunat taubat dan sebagainya. Maka ini salat-salat yang kita lipat kali gandakan. Maka sebab itulah, selain daripada dinamakan bulan ini sebagai bulan ibadah, dia juga dinamakan sebagai bulan maghfirah, bulan doa, bulan yang untuk kita minta apa sahaja kita minta. Allah itu Al-Ghani, Maha Kaya. Dia hanya menunggu daripada kita untuk berdoa. Tambah-tambah dalam bulan Ramadan yang dikatakan mustajab doa, waktu mustajab doa. Maka jom sama-sama kita ambil peluang yang sesungguh-sungguhnya. Kan waktu untuk mustajab doa ni banyak tempat. Antaranya waktu nak berbuka puasa tu pun antara dia. Lainnya waktu kita qiyamul lail, waktu kita bangun sepertiga malam, juga waktu-waktu mustajab. Maka jom kita perbanyakkan doa. Maka dengan sebab tu dalam bulan Ramadan ni kita juga diajar untuk kita minta ampun pada Allah Ta'ala, yang disebut bulan maghfirah tadi. Setiap habis salat kita diajar oleh baginda Nabi SAW untuk melazimkan diri kita, Allahumma innaka afu karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Kalau kita baca surah fa'fu anni, Kau maha pemurah ya Allah, Kau lah maha pengampun, Kau suka kepada pengampunan, maka ampunkan kami ya Allah. Ini juga kita nak ambil peluang untuk berdoa pada Allah Ta'ala. Maka dengan sebab tu alim ulama berpesan kepada kita untuk bila kita dah dapat masuk bulan Ramadan ni, kita sentiasalah berbaharui niat kita. Hari-hari kita berbaharui niat kita untuk terus menjadi yang terbaik. Faf'alul khairat, Allah pesan lagi, buatlah kebaikan. Maka faf'alul khairat ini untuk kita buat kebaikan tadi ni, kita nak kena sentiasa niat dalam keadaan bentuk kebaikan setiap hari. Mudah-mudahan tiap-tiap hari kita berniat untuk berubah ke arah kebaikan. Allah akan bagi ruang dan peluang itu sentiasa kepada kita dan buka jalan kepada kita untuk terus memohon keampunan kepada Allah Ta'ala untuk jadi hamba yang taat dan patuh. Yang kedua, kita nak kena elak daripada perbuatan yang disebut perbuatan dosa-dosa besar, terutamanya dosa-dosa kecil kita cuba elakkan. Sebab kadang-kadang tak terlepas daripada kita ni dosa-dosa kecil. Sebab tu bulan Ramadan dia nak menghalang kita. Insan tahan sungguh-sungguh, jaga pandangan, jaga mulut kita, jaga telinga kita, jaga seluruh anggota badan kita. Insan tahan, jangan berbuat dosa. Kalau tidak, dia akan menghilangkan pahala puasa kita. Maka dengan sebab itu keluar bulan Ramadan, bukan hanya bulan Ramadan biasanya kita insan, kita tahan daripada buat dosa. Maka keluar bulan Ramadan kita akan tahan juga daripada buat dosa. Bila kita niat sentiasa untuk ke arah kebaikan, maka insya-Allah Allah akan mendorong kita sentiasa dalam bentuk kebaikan. Ke anak-anak kita pun, kalau kata piduk asrama, kita akan pesan macam tu juga. Cari kawan yang baik, insya-Allah kamu akan jadi budak yang baik. Kalau kamu cari orang yang nakal, kamu akan jadi nakal. Itu ke anak-anak. Begitu juga Allah akan pesan kat kita, fa'alul khairat, buatlah kebaikan sentiasa. Maka dengan sebab itu, jom sama-sama kita berbaharui niat. Yang kedua, elakkan daripada melakukan perbuatan dosa, apatah lagi dosa-dosa besar. Kalaulah andai kata sebelum kita menerima kesedaran, Allah tak jentik lagi sebelum ni, kita banyak melakukan dosa. Kadang-kadang dosa itu dalam bentuk dosa besar yang kita waktu itu dalam bentuk kejahilan, kita jahil lagi, kita lakukan dosa besar. Inilah peluang bila dah Allah jentik hati kita untuk duduk dalam kebaikan. Jom minta ampun sungguh-sungguh dalam bulan Ramadan ini, terutamanya 10 malam yang terakhir nanti. Ini kita dah nak masuk pertengahan dah. Pertengahan sepatutnya kita nak mula pecut dengan amal ibadat lipat kali ganda lagi. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan ibu ayah berahmati Allah, saya nak ajak ibu saya dan tuan-tuan ibu ayah, jom sama-sama kita ambil peluang ini untuk istighfar banyak-banyak, mohon keampunan. Sebab kadang-kadang
hak dosa-dosa besar tu, contohlah yang saya kata tak sedar dulu ni, terminum arak agak. Ada anak-anak remaja kita ni lah pandai nak cari yang arak tu pun dah pandai lah. Di 7-Eleven ke apa-apa, dia nak test kan, mungkin dia boleh sorok, dia boleh elak daripada orang lain tahu, dia nak minum sorang-sorang dia. Kes gejala sosial zina, anak-anak remaja kita banyak yang terlibat. Mana tahu, dulu-dulu cerita dulu kan, kita nak minta ampun daripada dosa-dosa besar. Berbuat dosa terhadap mak ayah, derhaka pada ibu ayah juga termasuk dosa besar. Maka kalau ada yang begitu, kita nak kena cepat-cepat. Kalau ayah ada lagi, mak ada lagi, cepat-cepat kita mohon ampun kepada mak ayah. Sebab ma ridallah fi ridal walidain, tidak ada redha Allah kecuali dapat redha mak ayah dulu. Kita nak kena mohon keampunan kat mak ayah dulu kalau kita ada dosa besar. Maka dengan sebab tu kita perbaiki diri kita, minta ampun dulu dengan sebaik-baiknya. Maka kita minta sungguh-sungguh agar Allah ampunkan dosa kita. Seterusnya, ibu ayah terahmati Allah, pesanan-pesanan untuk buat kebaikan yang bila kita dah hapus segala dosa, kita minta dah keampunan sesama manusia, kita minta ampun, terusnya minta ampun dengan Allah Ta'ala. Maka dengan sebab tu ruang hak yang kata bila keluar daripada bulan Ramadan kamu akan jadi dosa terhapus, waktu itulah yang akan membentuk diri kita ke arah la'allakum tattaqun. Kalau kita dosa masih banyak lagi, bagaimana Allah nak mengampunkan kita? Dan bagaimana pula kalau kita tak minta ampun lah? Kalau kita tak minta ampun, kemudian bagaimana Allah nak mengampunkan kita? Sedangkan Allah kata, ud'uuni, doa lah ke aku. Kita tak pernah doa pun. Ini peluang yang Allah minta, semua kita berdoa untuk minta keampunan. Maka malam ini saya nak tekankan dari sudut pengampunan tadi ini, kita tuan-tuan bayang rahmat Allah, kita akan ada dosa. Semua orang ada dosa. Dosa-dosa kecil ni hak secara tak sedar ni, terkata ke orang, terumpat orang, termaki orang, hak tu melibatkan lisan kita. Mata ni tertengok benda yang lain yang tak dibenarkan sehingga menimbulkan syahwat dan sebagainya. Semua tu melibatkan anggota badan kita ni yang buat dosa. Apatah lagi dosa-dosa besar tadi, kita minta ampun dengan Allah Ta'ala, karena ini juga adalah pesanan. Mudah-mudahan bila kita minta ampun tadi ni, kita dah kosong. Yang itulah yang akan membentuk kita la'allakum tattaqun tadi. Seterusnya, dalam bab pengampunan ini, Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita sebenarnya. Bukan saja-saja kita nak suruh, nak pesan, jom kita taubat. Dan Allah yang memerintahkan kepada kita. Allah kata dalam surah Al-Imran, Allah katakan kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Sekali lagi penekanan kepada orang yang minta ampun ni akan ada u'iddat lil muttaqin. Mudah-mudahan kamu akan termasuk kalangan orang bertakwa. Kita duduk dalam bulan Ramadan, matlamat dia nak jadi orang takwa. Nak jadi orang takwa, kena minta ampun kepada Allah. Allah kata wasari'u, cepat-cepat bersegeralah mohon keampunan kepada Allah. Sebab Allah kata apa? Wa jannatin, Allah akan janjikan syurga kepada kita yang mana seluas langit dan bumi. Masya Allah. Syurga tu Allah janji untuk kita dengan syarat kita minta ampun kepada Allah Ta'ala. Ada lagi dalam ayat yang lain, ayat surah Al-Imran juga duduk pada ayat yang berikutnya. Tadi ayat 133, ayat 135 Allah katakan kita, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sadaqallahul azim. Allah katakan kita, walladzina idza fa'alu fahishatan, apabila kamu melakukan dosa fahisyah, kemungkaran, benda-benda hak tak elok, au zalamu anfusahum, atau kita pernah menzalimi diri kita, buat jahat, buat tak benda-benda tak elok. Sebab buat benda zalim kan kita doa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Rabbana zalamna, kami menzalimi diri kami, wa illam taghfir lana, jika kau tak mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kita akan termasuk di kalangan orang yang sangat rugi. Maka dengan sebab itu, jom cepat-cepat kita minta ampun
kata apa? Zakarullah, cepat-cepat kita ingat Allah. Fastaghfiru li dzunubihim, Allah akan memberi pengampunan ke atas dosa-dosa kita. Wa may yaghfiru dzunub, siapa lagi yang boleh mengampunkan dosa kita? Illallah, kecuali Allah. Kita tidak ada tempat pergantungan lain. Hanya Allah sahaja mengetahui kita ni dosa tamak. Kita dengan Allah Ta'ala je pula yang tahu kita ni dosa banyak mana. Kesedaran tu mungkin akan ada dalam diri kita. Kita cepat-cepat minta, ya Allah, aku dulu sekian-sekian aku melakukan dosa sekian-sekian, maka ampunkanlah dosa aku ya Allah. Minta sungguh-sungguh. Maka Allah kata, siapa lagi yang boleh mengampunkan dosa? Illallah, kecuali Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah itu Maha mengetahui, tuan-tuan. Maka dengan sebab itu, jom sama-sama kita terus berdoa. Sebab itu dalam bulan Ramadan, dalam doa waktu tarawih, kita dianjurkan. Kita boleh baca ayat yang kita baca tadi ini. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Ya Allah, ampunkan kami. Sebab semayang kita juga beristighfar, minta ampun lagi. Mohon keampunan itu sentiasa. Hak nak minta ampun ni, minta doa ni yang terbaik, kata ulama, doa penghulu, istighfar penghulu segala istighfar tu duduk ta'ala. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nampak panjang, dan kau boleh buka dalam surah ada doa, dan doa di situ penghulu istighfar. Kalau tuan-tuan boleh dengar doa dalam NSC pun ada juga kumpulan NSC dia main lagu tu pun nak budak cepat ingat kan. Oh panjang sangat Ustaz, tak sempat lagi lah. Ambil pendek tak pada astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Aku minta ampun ya Allah dan aku bertaubat padamu ya Allah, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Kita minta saja bagi lekat kat mulut kita dengan kalimah istighfar. InsyaAllah bila kita lazim dengan istighfar, astagfirullah, astagfirullah, dia tak akan keluar dah kata-kataan yang kita nak cabut pasal tadi. Kita tersepak batu ke apa ke, esok ni dia tak akan keluar dah kata-kataan tak elok tu. Yakin dan percaya bila kita lazimkan diri kita dengan lidah sebut nama Allah. Kemudian sebab apa kita minta untuk istighfar tadi ni, tuan-tuan ibu ayah dirahmati Allah? Sebab kita tahu kita semua akan kembali kepada Allah. Kita nak kembali kepada Allah dalam keadaan kosong dosa kita. Tak ada dosa. Kita tahu kita ni bukan maksud. Hanya kalangan Nabi saja yang maksud. Kita ni akan ada dosa, tapi kita nak kurangkan semaksimal yang mungkin dosa-dosa yang ada dalam diri kita. Sebab itulah nak mati esok pun kita diajar untuk mengucap agar kembali kepada Allah Ta'ala. Tapi kita nak patah balik ke Allah itu dalam keadaan radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha meredai. Maka dengan sebab itu kita nak doa sungguh-sungguh agar kita semua ada bekalan untuk kita bawa di hari kemudian. Kita nak pergi rombongan mana-mana, kita nak pergi ziarah mana-mana, kita akan cari bekal untuk makan. Kita akan buat persediaan, cek kereta elok dah, semua dari semua sudut. Kereta-kereta yang sakit bekal, isteri akan cari bak makan dia. Oh tak bekal pun, usah pergi ke R&R, kita berplan dah nak berhenti tak mana, nak makan tak mana. Itu bekalan kita nak sebelum sampai ke destinasi kita. Hari ni pun kita sebelum sampai ke hari akhirat, kita nak bawa bekal apa? Kerana sebab tu, jom sama-sama kita ulama, bekalan paling utama adalah takwa. Duduk tak mana Allah katakan kita, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Surah Al-Hasyr ayat 59. Allah kata, wahai orang-orang yang beriman. Sebab orang yang nak bawa bekal ini kebiasaan orang yang beriman. Orang beriman apa dia? Orang yang percaya dengan adanya hari kiamat, adanya qada, adanya hari balasan esok. Maka dengan sebab itu ittaqullah, takutlah kepada Allah, wal tanzur nafsum ma qaddamat, dan lihatlah, wal tanzur, hendaklah kamu melihat
nafsu ke atas diri kamu itu, ma qaddamat, apa yang kamu bersedia lihat untuk esok. Mana kita nak bersedia apa untuk esok ni? Wattaqullah, pesanan Allah apa dia? Takut kepada Allah. Nak takut pada Allah, nak main apa mana? Yang kita kata tadi lah, ati Allah, ta'ala kepada Allah, ta'ala kepada Rasul. Hak mana Allah perintah, kita buat. Hak mana Allah tegak, kita tinggalkan. Maka Allah kata, innallaha khabirun bima ta'malun. Allah tu Maha mengetahui. Sekali lagi Allah katakan bab takwa. Dan sebagaimana yang kita kata bekalan takwa tadi, kita selalu dengar dalam khutbah bagi ibu, bagi ayat-ayat yang di sembahyang Jumaat, kita akan dengar pesanan Nabi Khatib dalam surah Al-Imran ayat 1-2. Allah kata apa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Sekali lagi kata takwa. Wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah, haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar takwa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan jangan kita mati melainkan kita dalam keadaan orang yang beriman dan orang Islam. Hak tu yang kita nak doa. Mati kita esok ni dalam keadaan sempurna, kita rasa kita ada bekal untuk kita bawa bertemu Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab tu, tuan-tuan ibu yang dirahmati Allah, jom sama kita perbaiki diri kita hari demi hari ke arah kebaikan. Mudah-mudahan dengan niat yang baik, berkat bulan Ramadan ini, kita akan terus berubah ke arah kebaikan, dan mudah-mudahan kita akan mati dalam keadaan yang kita berdoa tu, Allahumma ya Allah bi husnul khatimah, ya Allah matikan kami dalam keadaan baik, wala takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah, dan jangan matikan kami dalam keadaan kejahatan. Ini saya setakat dulu, mudah-mudahan sedikit sebanyak akan memberi manfaat kepada kita semua. Mudah-mudahan kita juga akan mendapat tarbiyah Ramadan yang disebutkan la'allakum tattaqun. Mohon maaf kalau ada salah dan silap. Qul qawli hadza wa sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.